Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali di channel Cikgu Irni. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu harapkan murid-murid semua berada dalam keadaan sehat walafiat. Untuk video kali ini, Cikgu akan menyambung berkaitan dengan persamaan perakaunan yang kita telah belajar pada video yang sebelum ini. Dalam video ini, Cikgu akan fokus kepada menyediakan jadual persamaan perakaunan dan penyata kedudukan kewangan. Okay, yang mana kita akan pindahkan baki-baki yang kita perolehi daripada jadual persamaan perakaunan itu dan kita sediakan penyata kedudukan kewangan. Okay, jom kita mulakan kelas kita pada video kali ini. Sebelum kita mulakan, kita buat ulang kaji dahulu berkaitan dengan persamaan perakaunan. Kita kena tahu lib A ialah aset, L ialah liability dan EP ialah equity pemilik. Okay, so A mesti equal to L tambah EP, yang mana kalau bahagian EP ni ialah kita boleh guna dia sebagai almuba atau MUBA. Okay, EP tu ialah modal tambah dengan untung bersih dan kita tolak dengan ambilan. Okay, tolak dengan ambilan. So, ini ialah kemahiran asas yang perlu murid tahu. Okay, alif. Okay. Seterusnya kita akan buat latihan berkaitan dengan jadual persamaan perakaunan. Murid-murid boleh lihat buku teks muka surat 54 soalan nombor 3. Okey. Jika kita lihat di sini, ini adalah soalan cikgu bacakan. Encik Yusuf ialah pemilik perniagaan jati yang beroperasi di Shah Alam Selangor. Baki aset dan liability perniagaan pada 31 Januari 2016 adalah seperti berikut. So, kita akan lihat baki-baki aset dan liability tersebut. Cikgu akan kategorikan dia kepada aset, liability atau equity pemilik terlebih dahulu sebelum kita pindahkan ke jadual persamaan perakaunan. Okey. So, kita mulakan perabot. Perabot ialah aset. Okay. Inventory ialah aset. Account belum terima, aset. Bank ialah aset. Account belum bayar ialah liability. So, account belum bayar ialah liability. So, kalau kita lihat di sini, kita mesti samakan dahulu sebelum kita mula. Kita mesti samakan L tambah dengan EP. So, kalau kita tengok di sini, bila kita jumlahkan semua aset 4,800, 2,100, 5,400, 3,810, itu ialah jumlah aset. Jumlah aset kita ialah 16110, yang mana di bahagian liability pula kita dapat 1810. Kalau kita lihat seperti ini, didapati persamaan perakaunan kita itu tidak sama. Okey, kita perlu mencari modal untuk menyamakan bahagian aset dan liability. Untuk mendapatkan modal, kita boleh tahu EP itu ialah modal. So, kita akan ambil aset tolak dengan liability. So, kita akan ambil aset, kita tolak dengan liability. Kita akan dapat jumlah modal kita ialah, kita akan dapat modal kita, cikgu tulis di sana. Okey, jumlah modal ialah 14300. Ini ialah jumlah modal. Untuk menyamakan kita punya jadual persamaan perakaunan nanti. Okey, so ini baki awal kita perlu sama dahulu. Okey, cikgu padam bahagian ini. Okey, cikgu padam dahulu. Okey, kita teruskan. Okey, kita akan mulakan dengan memindahkan baki awal ini ke dalam jadual persamaan perakaunan. Okey, jom kita pindahkan. So, kita akan ada di sini. Kita akan ada baki awal.
kita akan masukkan semua baki tadi. Okay, so kita akan masukkan baki perabot kita ialah 4800. Baki perabot 4800. Untuk baki inventory pula kita akan masukkan 2100 untuk inventory. Untuk baki account belum terima, kita akan masukkan 5400. Untuk baki bank, pula kita akan masukkan 3810. Okey, 3810. Untuk baki untuk modal tadi, kita telah dapat modal kita 14300. So kita akan pindahkan ke jadual persamaan perekonan. Okey, kita akan pindahkan 14300. Dan kita ada satu lagi iaitu ABB. ABB kita ialah 1810. So kita akan masukkan ABB 1810. Seterusnya kita akan tengok setiap urus niaga dan masukkan bertambah dan berkurang bagi setiap urus niaga tersebut. Okay. Urus niaga berikut telah berlaku sepanjang bulan Februari 2016, membeli 4 buah meja pejabat. Meja pejabat ini ialah perabot. So, meja pejabat ialah perabot. Perabot ini ialah aset. Aset bila kita beli maksudnya bertambah. Okay. Dan kita beli dengan cek. Maksud di sini kita membayar. Apabila kita membayar, cek itu ialah bank. Kita bayar, aset kita berkurang. Okey, aset berkurang 2800. Maksudnya di sini kita akan tambah perabot dan tolak bank. So, kita pergi ke jadual persamaan perakaunan. Okey, kita akan masukkan nombor urus niaga tadi. Selepas masukkan, kita akan tambah perabot tadi. Kalau murid-murid lihat, jumlah perabot ialah 2800. Kita akan tambah perabot dan kita akan tolak bank. So, kita akan tambah perabot 2800 dan kita tolak bank 2800. Seterusnya, kita tengok pula. Okey, kita tengok nombor 2. Kita lihat nombor 2. Nombor 1 sudah, sekarang kita lihat nombor 2 pula. Menerima cek daripada ABT. Cek ini ialah bank. Okey, cek ialah bank. Bank kita terima cek, maksudnya aset kita bertambah. Bank bertambah. Kita terima daripada ABT. ABT ini ialah aset. Bila dia bayar kita, kita terima duit dia. Maksudnya aset kita berkurang, hutang dia berkurang. So 1960. So kita pergi ke jadual persamaan perakaunan. So kita akan tambah bank 1960. Terlebih dahulu tuliskan nombor urus niaga. Okey, kita tambah bank. Kita akan tambah bank ialah 1960 dan kita akan tolak ABT 1960. Untuk mengenal pasti supaya kita tidak melakukan kesilapan, pastikan murid-murid sentiasa peka dengan A equal to L tambah EP.
Okay, contoh kita lihat yang pertama tadi, kalau kita lihat di aset ada 2800 dan tolak 2800 di bagian L tambah IP itu tidak ada. So kita masih dapat 0 dan 0. So jadual persamaan kita sama. Begitu juga yang kedua. Kalau kita lihat yang kedua, kita ada 1960, kita tambah 1960 di bagian L tambah IP 0, so 0 dengan 0, so kita pun sama. So maksudnya setiap kali murid tengok urus niaga itu, murid terus boleh cek dengan persamaan perakaunan. Okey? So kita teruskan dengan jadual persamaan perakaunan kita. So, item yang ketiga, sekeping cek bernilai, ini ialah cek ialah bank. Okey. Daripada ABT bernilai 410 tidak dilayan oleh bank. Ini maksudnya cek yang kita bank in itu tidak laku. Maksudnya di sini bank kita akan berkurang. Bank ialah aset akan berkurang, yang mana ABT kita akan kita tambah balik hutang dia. Sebenarnya cek yang kita terima itu tidak laku, kan? So kita akan tambah balik ABT tadi. Okey. Sebanyak 410. So kita akan lihat ke jadual persamaan perakaunan, kita masukkan urus niaga, nombor urus niaga, dan kita akan tambah di bahagian ABT tadi akan bertambah 410 dan di bank kita tolak 410. Okey, kita lihat urus niaga yang keempat pula. Encik Yusuf mengambil 600 untuk membayar yuran sekolah anaknya. So Encik Yusuf ambil 600 untuk bayar yuran sekolah anaknya. So di sini menunjukkan bank akan berkurang. Bank ialah aset akan berkurang sebanyak 600. Yuran sekolah anaknya itu ialah ambilan. Okey, ambilan. Kerana dia ambil untuk personal. Okey, sekini ambilan kita akan bertambah. Ambilan Encik Yusuf tu akan bertambah. Okey. So kalau kita tengok di situ, kita akan pindahkan urus niaga nombor 4 ini ke dalam jadual persamaan perakaunan. So kita akan pindahkan, kita akan tulis nombor urus niaga dahulu. Okey, selepas tulis nombor urus niaga, kita akan masukkan bank. Bank tadi berkurang 600 dan ambilan tadi bertambah 600. So kita akan cek sebab kita lihat yang satu ialah tolak, satu ialah tambah. So kita cek betul atau tidak persamaan perakaunan kita ini. So murid-murid tengok di sini, kita akan guna sebab dia ada ambilan, kita akan guna Al-mu-ba. Itu ialah tolak. Okey, sini ialah tolak. Okey, so kalau kita tengok di sini, sini ada negatif 600. Kita ada di sini. Salah. Okay, sekejap ya. Kita cek dulu. Kita guna al-mu-ba. Okey, so kita akan cek bersama ada betul atau tidak urus niaga yang keempat ini. So kita ada di sini negatif 600. Okey, seterusnya L tiada, M tiada, UB tiada, kita ada E. E di sini 600, bila kita bawa negatif tu dia jadi negatif juga balik 600. Okey, so itulah kita jadi sama juga. Okey, so cikgu padam. Okay, next. Kita lihat seterusnya. Okay, kita lihat urus niaga yang seterusnya. Yang kelima. Okay, yang kelima. Menjelaskan hutang sebanyak 800 dengan menggunakan cek. So, kita jelaskan hutang ni kepada siapa? Mestilah kita jelaskan kepada ABB. So, kita menjelaskan hutang sebanyak 800 dengan menggunakan cek. Murid-murid tahu cek itu ialah bank.
Okay, bank kita bayar, so menjelaskan itu ialah bayar. Bayar, so kita akan tolak, bank ini ialah aset, so aset akan berkurang sebanyak 800. Dan menjelaskan hutang itu ialah melibatkan ABB, so hutang. So ini ialah ABB. ABB ialah liability, so liability akan berkurang. Okay? So kita lihat ABB kita akan berkurang, kita masukkan ke dalam jadual persamaan perakaunan. So jangan lupa kita perlu isi bahagian urus niaga ini ialah nombor soalan, nombor urus niaga. So tadi kita akan tolak, kalau murid-murid lihat dalam soalan apa yang perlu kita lihat ialah bank kita akan kurang. Okey, bank akan berkurang 800. Okey, bank akan kurang 800 dan kita punya ABB juga akan kurang 800. So kalau kita masukkan dalam jadual persamaan perakaunan, bank kurang 800. Liability kurang liability di sebelah. Okey. Liability kurang 800 kurang. Okay. Next, kita teruskan. Kita akan ke soalan nombor 6. Okay. Membeli barang niaga secara kredit berjumlah 780 dengan pembekal cong. Kita beli barang niaga secara kredit, pembekal cong ini ialah ABB. Pembekal cong ini ialah ABB. So ABB ialah liability. Liability di sini akan bertambah. So ABB akan bertambah 780. Membeli barang niaga, barang niaga ini ialah inventory. So inventory ialah aset, aset akan bertambah. Okey, aset akan bertambah. So kita akan pindahkan ke jadual persamaan perakaunan. Inventory tambah 780, ABB tambah 780. So jangan lupa tuliskan nombor soalan. ABB tambah 780, inventory tambah 780. Oke. Seterusnya kita lihat urus niaga yang terakhir pula, yaitu urus niaga yang ke-7. Oke, urus niaga yang ke-7. Di mana di sini inventory pada kos 1050 dijual. So inventory ini ialah aset, aset berkurang sebab dijual. Oke, dijual. Cikgu besarkan sikit. So dijual. So pada kos 1050. Murid-murid juga boleh terus saja tulis. So cikgu terus saja tulis aset. So kita akan masuk di sini urus niaga ke-7. Inventory akan berkurang sebanyak 1050. Okey. Sebab kita jual, maksudnya inventory akan tolak 1050, tapi kita jual dia dengan harga 2050 secara tunai, tapi tunai itu kita bankkan. So kita akan masuk di bank ini ialah aset, aset akan bertambah sebab dia jual secara tunai, tapi tunai terus dimasukkan ke bank. So kita jual dengan harga 2050. So maksudnya bank akan bertambah. So bank akan bertambah di sini 2050. Okay. So kalau kita lihat kos cuma ialah 1050, tapi kita jual kepada 2050. Kalau kita lihat perbezaan ini, 2050 tolak dengan 1050, kita dapati kita untung sebanyak 1000.
So kita untung sebanyak 1.000. So untung bersih kita akan bertambah sebanyak 1.000. Oke, 1.000. Untung bersih bertambah 1.000. Oke, kalau kita lihat untung bersih kita bertambah. So inilah jadwal persamaan perakaunan yang telah kita masukkan semua urus niaga tadi. So seterusnya kita perlu lihat baki. Kita kena lihat baki setiap account itu dan seterusnya melihat jumlah aset samakah dengan equity dan liability tadi. So kita jumlahkan dulu setiap kita kira baki akhir setiap kategori itu, setiap account itu. So kita akan masukkan di sini baki akhir. Oke, kita akan sambung saja baki akhir di situ. Oke, kita akan lihat setiap item. Oke, setiap account. Kalau kita lihat perabot, perabot ada 4800, kita tambah dengan 2800. So baki perabot ialah 7600. Oke, inventory pula kalau kita lihat dia ada baki awal 2100, kita tambah dengan 780, tetapi kita ada jual. Kita jual 1050, kita tolak. So baki untuk perabot ialah 1830. Seterusnya untuk account belum terima pula, kita lihat kita ada baki awal 5400, kita tolak dengan 1960, kita tambah dengan 410. So kita akan dapat baki untuk account belum terima ialah 3850. Okay, next kita lihat untuk bank pula, kita ada banyak yang melibatkan bank. Kita ada 3810, kita tolak dengan 2800, kita tambah dengan 1960, kita tolak dengan 410, kita tolak dengan 600, dan kita tolak dengan 800, dan kita akan tambah dengan 2050. So jumlah bank yang kita akan dapat ialah 3210. Untuk modal pula kita cuma turunkan amount, okay? Untuk untung bersih, untuk ambilan, dan untuk account belum bayar kita akan ambil 1810. Kita tolak dengan 800. Oke, okay, kita akan tambah dengan 780. So baki untuk ABB ialah 1790. Oke, okay, so itu ialah baki akhir bagi setiap account. Seterusnya kita perlu jumlahkan untuk melihat betulkah asset itu equal to L tambah IP atau IP tambah L, sama saja. Oke, okay? IP kah dulu, L kah dulu, yang penting mesti sama dengan asset. So kita tengok di sini, kita akan letak jumlah, tapi sebelum murid-murid jumlahkan, oke, okay, kita akan buat garisan lah bagi setiap item ini. Murid-murid akan garis, cikgu tambah. Sebab ini cikgu ambil daripada buku teks tadi. Okey. Okay, kita garis sahaja. Okey. So kita akan tengok bahagian ini. Kita akan settle bahagian ini dahulu, iaitu bahagian equity pemilik, iaitu modal. Okey, cikgu padam sikit bahagian ini. Okay. So kalau kita tengok, kita perlu settle bahagian ini dahulu, iaitu bahagian asset, bahagian modal. Okay, sorry, bahagian modal. So kalau kita tengok di sini 14,000. Okay, 14,000 itu kita perlu. Okay, kalau murid-murid nampak, sekejap kita padam bahagian bawah supaya tidak mengganggu.
Oke, okay, kalau murid-murid lihat, kita perlu ikuti pemilik ialah modal tambah untung bersih tolak dengan ambilan. So, kita perlu buat ambil 14,300 iaitu modal. Kita tambah dengan 1,000 ialah untung bersih dan kita kena tolak. Tolak dengan ambilan 600. So, kita akan dapat bagian ikuti pemilik ialah 14,700. Dan kita ada 1,790 untuk ini ialah untuk liability. Okey, 1,790 ialah liability. So kita akan jumlahkan bagian aset dan ikuti bagian ikuti pemilik dan liability terlebih dahulu. So kita akan jumlahkan. Cikgu padam sikit. So, kita akan jumlahkan. Maksudnya kita perlu tambah ini dengan ini untuk dapatkan jumlah di sini. Okey, kita perlu tambah dan kita lihat di situ kita perlu dapatkan jumlah ikuti pemilik dan ikuti pemilik dan liability. So, kita tengok. Cikgu padam sikit. Kita tambah saja, okey. So kita akan tengok 14,700 kita akan tambah dengan 1,790. So kita akan dapat 16,490. 16,490. Okey, so kita akan tengok adakah jumlah 16,490 ni sama dengan jumlah aset. Okey. So kita akan garis ini, okey. Kalau murid garis pakai pembaris, okey? So, cikgu tidak pakai pembaris. Okey. So, kita akan jumlahkan bagian ini. Cikgu akan padam sikit di bagian bagian ini supaya kita dapat jumlah. Okey. So, kita akan buat seperti ini. Kita buat garisan. Kita buat garisan dan kita akan tengok samakah jumlah bahagian aset dan ikuti pemilik itu. Okey, murid-murid pakai pembaris, okey? Cikgu tidak pakai pembaris. Okey, kita mau tengok sama atau tidak. Jom kita tengok. Kita jumlahkan semua aset. 7,600, 1,830, 3,850, 3,210. Okey, kita jumlahkan adakah sama dengan bahagian ikuti pemilik tambah liability itu. So, kalau sama, maksudnya jawapan kita tadi ialah sudah betul. So, kita akan dapat jumlah di sini. Jumlah. So, jumlah aset itu telah sama dengan jumlah ikuti pemilik tambah liability. Okey. Okey, telah sama. Okey. So, kita tengok di sini jumlah di bahagian aset telah sama. Inilah cara untuk murid sediakan jadual persamaan perakaunan. So, di sini sama dengan yang di bahagian L tambah dengan EP. Okey, sama. Ini sama dengan yang ini. Okey, sama. Okey, murid lihat. Amount aset itu sama dengan equity tambah liability. Okay, so equity tambah liability sama. So maksudnya kita telah memenuhi rumus atau formula iaitu asset equal to L tambah EP. Tapi dalam menjawab jadual persamaan perakaunan, equity pemilik yang dahulu kita letak modal untung bersih dan ambilan. Dan di belakang baru kita masukkan liability. Okay, selesai sudah kita menjawab jadual persamaan perakaunan. Seterusnya kita akan sediakan penyata kedudukan kewangan. Okey, untuk menyediakan penyata kedudukan kewangan, okey, kita akan guna penyata kedudukan kewangan bentuk T. Ini ialah penyata kedudukan kewangan bentuk T, okey, yang mana di atas sini kita perlu masukkan nama perniagaan. So kita tengok balik soalan, nama perniagaan ialah Perniagaan Jati. So ini ialah untuk bulan Februari 2016. Okey. So kita akan buat begini. Kita masukkan nama perniagaan, Perniagaan Jati. Jika diminta menyediakan penyata kedudukan kewangan, so caranya begini. So kita akan masukkan
penyata tajuk ialah penyata kedudukan. Kewangan pada tadi di sana ditulis ialah Februari, so kita letak 28 Februari 20 ialah 16, okey 2016. Okey, cikgu panjangkan bahagian ini. So kita panjang, letak panjang sikit bahagian ini. Okey. So kita lihat di sini, sepatutnya di sini kita akan ada aset bukan semasa. So kalau murid-murid belum mahir lagi berkaitan dengan klasifikasi akaun, murid-murid boleh melihat pergi ke channel cikgu dan tengok berkaitan video berkaitan dengan klasifikasi akaun. Okey, so kita ada aset bukan semasa. So kita akan letak RM di sini. So kita ada aset bukan semasa dalam soalan ini cuma ada perabot. So kalau cikgu murid-murid tengok di situ, kita ada perabot aset bukan semasa. So kita akan masukkan aset bukan semasa kita iaitu perabot. Okey, perabot kita akan ambil baki yang terakhir itu. Baki akhir perabot iaitu 7600. So 7600. Okey, kita akan masukkan 7600. Selepas itu tiada sudah aset bukan semasa, kita akan masukkan aset semasa. Aset semasa ada 3 di situ. Yang pertama, kalau kita tengok dalam jadual persamaan perakaunan tadi, kita ada inventory. Yang pertama kita ada inventory, yang kedua kita ada account. Kita ada account belum terima. Okey, yang ketiga kita ada bank. So kita akan masukkan baki akhir itu ke dalam sini. So kita ada 1830 untuk inventory, 1830. Okey, 1830 inventory. Akan belum terima 3850 dan bank kita ada 3210. Okey, 3210. So kita akan jumlahkan bahagian aset ini terlebih dahulu sebelum kita atau kita buat bahagian ikuti pemilik dahulu. Okey, so jom kita buat bahagian ikuti pemilik. So bahagian ikuti pemilik kita ada sekejap ya. Kita ada ikuti pemilik. Okey, ikuti pemilik kita ada yang pertama, kita ada modal. Kita akan ada modal. Selepas itu kita ada tambah untung bersih. Dan kita akan masukkan modal. Modal kita ialah 14300. 14300. Untung bersih ialah 1000. So kita akan jumlahkan dahulu. So kita akan dapat jumlah modal tambah untung bersih 15300. Okey. Selepas itu kita akan tolak dengan ambilan. So ambilan ialah kita tolak. So kita akan letak bracket macam tu. Kita letak 600. So kita akan garis dan kita akan dapat jumlah ialah 14700. Okey. Seterusnya kita akan sambung liability semasa. Sepatutnya ada liability bukan semasa. Memandangkan tiada liability bukan semasa, sebab ABB itu ialah liability semasa, kita masukkan liability semasa. So kita akan masukkan liability semasa. Yang kita ada liability semasa di sini kita ada ialah account belum bayar. Account belum bayar.
Dalam peperiksaan jangan letak short form ABB, okey? Kita mesti tulis penuh. Account belum bayar. So account belum bayar kita berapa tadi? Account belum bayar kita ialah 1790. Okey? So tengok di atas, account belum bayar 1790. So cikgu akan masukkan 1790. So kita akan pastikan jumlah yang ada di bahagian equity pemilik dan liability itu mesti sama dengan bahagian asset. So macam mana? So kita test betul atau tidak kita jumpa balik amount ini. Okey. So kita tengok, jom kita tambah 7600. Kita tambah dengan 1830 tambah 3850 tambah 3210 dan kita akan dapat amount yang sama seperti dalam persamaan jadual persamaan perakaunan tadi. Okey, so kita akan tengok sama ada sama. So kita tengok bahagian equity, kita ada 1470, kita tambah dengan 1790 liability semasa. So kita juga akan mendapat amount yang sama. Okey, settle berkaitan dengan jadual persamaan perakaunan. Okey. So kita telah settle jadual persamaan perakaunan dan kita telah sediakan PKK. So, itu saja untuk video kali ini. Kita telah settle dua perkara ini untuk video kali ini. Itu saja yang cikgu akan kongsikan berkaitan dengan persamaan perakaunan. Jumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa subscribe untuk mendapatkan video-video yang terkini. Tapi kalau sudah subscribe, tidak perlu tekan lagi. Okay? So cukup tekan sekali sahaja. Okay? Untuk video-video yang akan datang, cikgu akan kongsikan dari semasa ke semasa. Pastikan anda sentiasa update berkaitan dengan video-video terkini di channel cikgu ini. So, jumpa lagi di video yang akan datang. Semoga penerangan cikgu berkaitan dengan persamaan perakaunan ini membantu murid-murid dalam pembelajaran. So, jumpa lagi di video yang akan datang. Saya Cikgu Irni binti Bakri mengajar di SM Law Q Kota Kinabalu. Jangan lupa ini iaitu hashtag account senang bah. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.